Seorang penumpang maut manakala lima lagi cedera selepas sebuah bas mini meletup di Kabul, Afghanistan. Menurut seorang saksi, letupan berlaku disebabkan sebuah bom disembunyikan dalam bas mini berkenaan. Tambahnya, seorang lelaki yang mencurigakan menaiki bas dan beberapa minit kemudian, letupan berlaku di bahagian belakang bas. Belum ada pihak mengaku bertanggungjawab mendalangi serangan. Wilayah terbabit menyaksikan beberapa serangan sejak beberapa tahun lalu dan mendakwa kumpulan militan IS bertanggungjawab.